Hello, jom belajar perkataan yang ada dalam bahasa Melayu dan bahasa Dusun, tapi maksud yang berbeza. Perkataan yang pertama, bawang. Bawang dalam bahasa Melayu itu bawang merah, bawang putih, tapi bawang dalam bahasa Dusun bermaksud sungai. Contoh, mandi bawang maksudnya mandi sungai. Perkataan kedua, bilas. Bilas dalam bahasa Melayu itu rinse, bilas dengan air. Bilas dalam bahasa Dusun bermaksud tai mata. Haro bilas, maksudnya ada tai mata. Perkataan yang ketiga, boros. Bukan boros berbelanja, tapi boros dalam bahasa Dusun bermaksud cakap atau kata-kata. Contoh ayat, kada mimboros, maksudnya jangan bercakap. Kada, jangan. Mimboros, bercakap. Kada mimboros, jangan bercakap. Perkataan seterusnya, dusun. Dusun dalam bahasa Melayu bermaksud kebun. Tapi dusun itu nama bangsa atau bahasa dusun. Perkataan kelima, insan. Insan dalam bahasa Melayu, a person, people, human, someone. Insan dalam bahasa dusun bermaksud satu atau sekali. Insan tadau, satu hari. Perkataan keenam, karam. Karam dalam bahasa Melayu tenggelam. Karam dalam bahasa dusun, jari kaki. Contoh ayat, oro'ol karamku. Jari kaki saya sakit. Oro'ol, sakit. Karam, jari kaki. Oro'ol karamku, jari kaki saya sakit. Perkataan seterusnya, panau. Panau dalam bahasa Melayu itu sejenis penyakit kulit. Tapi panau dalam dusun bermaksud jalan. Kada amin panau, maksudnya jangan berjalan-jalan. Perkataan ke-8, rasuk. Rasuk dalam bahasa dusun bermaksud baju. Agayo rasukku, baju saya besar. Agayo maksudnya besar. Perkataan ke-9, Siam. Dalam bahasa Melayu, Siam itu nama negara Thailand. Tapi Siam dalam bahasa dusun bermaksud 9. Siam tulan, 9 bulan. Perkataan seterusnya, susut. Susut dalam bahasa Melayu bermaksud menurun. Tapi susut dalam bahasa dusun bermaksud di bawah. Susut walai, maksudnya di bawah rumah. Walai bermaksud rumah. Perkataan ke-11, tambang. Dalam Melayu itu tambang teksi, tambang bas. Tapi tambang dalam bahasa dusun bermaksud rusa. Mogihum tambang, maksudnya mencari rusa. Perkataan seterusnya, tanak. Tanak dalam bahasa Melayu itu masak, macam tanak nasi. Tanak dalam bahasa dusun maksudnya anak. Tanak kusai, tanak tondu. Perkataan ke-13, tipu. Tipu dalam bahasa Melayu itu lai. Tipu dalam bahasa dusun bermaksud patah. Contoh ayat, no tipu pensilku. Pensil saya terpatah. Perkataan yang terakhir, rugi. Rugi dalam bahasa dusun bermaksud duri. Rugi do atarom, maksudnya duri yang tajam. Atarom maksudnya tajam.